บ้ามันตาโอ้Hai guys, selamat datang ke channel Fifi Aziz. Fifi Aziz. Okey abang, untuk video kali ni kita nak pergi mana abang? Nak pergi teh, nak beli ais. Nak pergi beli ais, ais apa? Ais yang bubuh. Bubuh apa tu? Ais apa? Ais apa? Yang ais yayau, betul? Ais yayau. Ah, okey. Kami nak pergi beli ais yayau dekat Kangak Jaya. Kangak Jaya. Okey, sebab dengar kata kedai tu baru buka kemarin kan? Okey, jadi jom kita pergi try. Ha, okey, jom kita pergi try nah. Okey, jom. Eva. Eva. Wah, comelnya Kak Eva. Tengok sini Kak Eva, tengok. Wah, comelnya Kak Eva. Tengok. Apa ni? Amboi. Okey guys, hari ni kita mau sampai dekat Kangak Jaya. Adik, dekat mana adik? Tak tahu. Tak tahu ni lah. Okey, lah ni. Kedai pun tak tahu ni kat mana. Ha, ni kita cari dulu lah. Ha, jom. Mana hijau? Lolo. Ha, Lolo. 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 Ni, ni, ni. Mana? Kena. Boleh lah. Siapa nama adik kain kat tangan? Ya? Saya. Dek. Oh, ambil kain wuzu pula. Dek, siapa nama adik kain kat tangan? Dek kain. Dek kain. Oh, pandai. Tu dia lah. Fifi sampai-sampai tengok orang dah penuh dah. Sampai di luar orang batang. Jadi Fifi bincang-bincang dengan adik Fifi. Okey, Fifi buat taktikal 4-4-2. 4-4-2. Jadinya adik Fifi batang di dalam. Fifi tunggu di luar untuk pantau keadaan dekat luar. Haa, tu dia cara dia tu. Bang, bang. Nak makan air yayau pun ramai lah bang. Air yayau cuma bapa. Ni, kita balik eh. Dia dah makan. Nah. Bang. Tak mau. Ramai, nampak ramai. Tak mau. Lain kali lah kita main lain lah. Tak mau. Nak juga? Nak. Okey. Tak apa, kita tunggu lah abang motor lah. Haa. Okey. Saya cakap. Okey. Okey. Oh, nak boleh makan air yayau ni pun teruk. Jenuh beratuk. Tengok. Kamu tengok kedai kat belakang penuh orang. Apa dia macam ni. Orang pelih ni dia bukan kata perut ke apa kan. Orang pelih ni, adik nak cakap ke apa nak cakap ni? Orang pelih ni dia jenis support kan, dia jenis support each other, nampak tak? Sebab dia bila ada satu-satu kedai baru ke, dia akan main, dia akan main. Jadi dalam tempoh 3-4 hari tu memang akan full lah kedai tu. Ha, jadi Vivi pun ni hari kedua ke Vivi main, dia ingat kata buka kemarin. Ha, jadi Vivi nak try lah, sanggup bawa adik. Adik kan? Nah, adik kecil. Sanggup buat adik kecil main nak makan. Tapi Fifi pakai ejen dekat belakang. Bukan ejen. Ejen, ejen. Ha, pakai ejen dekat belakang untuk ni lah. Untuk beli air tu. Okey. Jadi kita tunggu. Tu dia pada lah. Nak boleh makan air yayau pun. Mas cerah balik kelam. Tu dia. Ni semua Abang Fifi punya pasal. Nampak? Haa, dia nak makan air yayau ni. Sedap tak? Air yayau? Haa. Haa? Asam je nak? Asam. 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 Dekat dia okey tak? Tu apa jatuh nak? Haa, abang. Jatuh. Kumpah. Kumpah dah tu kat, kat tu kat telur. Adik pun selera dia nak? Haa, selera. Okey nak. Sedap. Ada sejam otak ni dek. Sejam lah. Sejam lebih. Macam cerah balik gelap mana. Okay guys. Bab air yayau kemarin dah settle. Hari ni kalau hampa tengok kiri kanan Fifi, hampa tengok ada hutan kan. Okay, lah ni Fifi on the way nak naik ke Bukit Nakawan dekat Bukit Ayak. Fifi pun sebenarnya first time walaupun orang pelih, Fifi first time nak naik ke Bukit Nakawan ni. Okay, Fifi nak main makan durian kat sini. Kalau hampa tengok dekat atas tu dengan buah cempedak dah tergantung. Allah, sedap lah. Kalau hampa nak tahu dekat mana, stay tune. Okay, dan ni Fifi dengan Abang Afi main dekat Dusun Nakawan nak main makan ni lah pulut durian. Tapi tak buka pula hari ni. Jadi tak apa, tempat dia pun cantik. Fifi pun kali pertama lah main sini ni kat Dusun Nakawan ni, memang tak pernah main. Sebab tengok sini pun ada kedai untuk breakfast apa semua ada kan. Kedai untuk breakfast. Kalau macam tu, lain kali lah kita main lain dengan Abang lah. Kita pergi cari kedai lain lah nak makan durian. Okay bang, sini nanti kita main lain lah. Kita main breakfast lain nanti kat sini. Tempat dia pun cantik ni, kita boleh healing-healing. Betul? Okay. Okay, kali ni lalu. Kita try udang merah pula. Haa, okay. Udang lah. Okay, celo. Ambil dua, ambil tiga. Haa, celo apa? Celo ada, celo tak? Lebih.
21. Kena 21. Tahu pula. Okay. Aku ni elok ni nak. Tapi dia ulang kecil lah, buah kecil. Oh, dia ulang buah elok ni nak. Oh, ni terakhir ni nak. Ujung. Ujung. Entah ni adik. Dah udang udang ni. Entah ni. Kondi dah tu. Dia pun takut nak buka. Dia nak buka tak? Oh lah. Tu. Yang ni dia ganti yang dah tu. Tu lah. Ambil rumah. Okay. Sedia. Semua apa tadi? 20? 21. Mi. Udang merah dia. Ni kali ni kita kena udang merah pula. Nampak kecil tapi power. Haa. Jom. Manis lah. Dia bila makan kat dusun ni, feel dia lain lah. Dia makan kat dusun ni lah, feel dia lain. Dia rasa manis-manis. Sedap ya? Ini udang merah. Tak ada buka. Memang tak. Terbaik. Oh, wah, mantap. Ni Abi. Macam mana tu dia berlumur kan? Anak tengok tikus. Tengok mulut mana? Abi. Malih hari nak tengok mulut. Anak tikus. Ha. Abi tengok mulut tu dia berlumur kan makan. Sedap. Macam mana sedap? Macam mana? Syok. Kakak sedap tak? Tak. Wah, sedapnya. Lari le panjang ni tak apa. Tak apa. Kita makan mulut. Apa barang? Ha. Yes. Fu. Rapi. Ha, dah. Okey, lepas makan tadi perut pun dah kenyang abang. Perut pun kenyang nak makan raya tadi abang. Kenyang sekilo. Kenyang sekilo. Okey. Ha, jadi Fifi main dekat Bukit Ayak sat ni. Bawa abang Fifi main Bukit Ayak. Mai tengok sini lama tak main Bukit Ayak. Okey, jom. Ada abang. Ha, Fifi. Kalau Abang Fee nak mandi, jangan tak bawa baju spare pun. Abang, nanti kita main lain lah. Nak mandi juga? Lepas tu baju tak bawa. Alah, tak planning pun nak main sini. Kan, nak main makan raya je. Nanti kita main lain boleh? Okey lah. Alright. Okey, nanti kita main lain lah Abang lah. Okey, nanti kita main bawa baju bukan. Kita main lain. Hari ni kita healing-healing ya. Kita tengok-tengok ya. Okey, boleh? Boleh Abang? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Okey, okey, jom. Punyalah lama Fifi tak main Bukit Ayak ni. Tengok-tengok siap ada tempat baru lagi untuk budak-budak. Yang bestnya lagi tu, ATV pun ada. Tak apa Abang Fifi, lepas ni kita main lain, kita naik ATV ni, okey? Alah, kesiannya kat Abang Fifi. Main Bukit Ayak tak boleh mandi. Okey, next time kita main lah. Boleh, next time kita mandi. Okey, hari ni kita main tengok orang mandi dulu. Okey, boleh? Boleh lah. Lama sedih-sedih. Okey. Okey. Okey guys, sampai di sini saja video kita untuk kali ini ya kan bang. Jangan lupa subscribe, comment dan like. Cantik bang. Alright guys, thank you yang pernah selalu support Fee punya video dan channel. Kita jumpa dan di Afi. Next video. Dan peace. Okey, dan Afi sekali. Okey, video Fifi dan Afi. Okey, kita jumpa di next video. Peace.